Bayangkan anda tidak perlu lagi membeli benih, tidak akan sama sekali. Bagaimana jika saya beritahu, kebun anda sendiri sebenarnya boleh menjadi sumber bahan tanaman yang tidak akan habis dan yang paling best, ianya percuma sepenuhnya. Hari ini, kita akan mengubah anda dari seorang pekebun biasa, anda akan menjadi penjaga benih yang sebenar. Anda akan belajar rahsia yang bukan sahaja akan menjimatkan wang anda tetapi juga membolehkan anda memperoleh hasil tanaman yang sangat sesuai dan adaptif dengan keadaan tanah dan iklim di tempat anda bagi kebanyakan orang idea untuk mengumpul benih sendiri mungkin kedengaran rumit seolah-olah ia sains yang tinggi atau seperti ilmu alkimia purba sedangkan datuk nenek moyang kita telah melakukannya sejak beribu-ribu tahun dahulu lagi. Ini bukan life hack moden atau trend baru. Sebaliknya, ia adalah kemahiran kuno yang sangat berharga dan berguna. Kita cuma sedikit terlupa akan kemahiran ini terutamanya dalam era di mana pek benih berkilat di pusat-pusat jualan taman sangat mudah didapati. Namun hari ini, kita akan mengembalikan semula ilmu dan amalan ini. Mari kita mulakan dari permulaan. Jenis apakah yang sebenarnya sesuai untuk dikumpul benihnya? Di sinilah tersembunyi perangkap pertama dan paling utama bagi tukang kebun pemula. Semua benih yang anda tanam akan menghasilkan keturunan yang sama hebatnya. Seluruh rahsia ini terletak pada dua perkataan, variety atau hybrid. Kita pasti pernah lihat huruf misteri F dan nombor 1 pada bungkusan benih. Itulah benih hybrid. Benih hybrid dicipta dengan menyilangkan dua variety berbeza yang mempunyai ciri-ciri istimewa. Contohnya, mereka ambil tomato yang sangat sedap tetapi mudah dijangkiti penyakit dan menyilangkannya dengan tomato yang kurang sedap tetapi sangat tahan lasak. Mereka hybrid F1 akan jadi sedap dan kuat. Memang idaman. Ada satu perkara penting, genetik ini rumit. Benih yang anda kumpul daripada hybrid ideal ini tidak akan mewarisi sifat-sifat asalnya. Anak-anak mereka iaitu hasil tuayan tahun depan mungkin akan kembali kepada sifat-sifat salah satu datuk atau neneknya. Dan selalunya ia akan jadi seperti cabutan loteri dengan tiket yang kalah. Manakala tumbuhan variety itu cerita lain pula. Ini adalah variety yang secara stabil mewariskan semua ciri-cirinya dari satu generasi ke generasi seterusnya. Inilah matlamat kita. Oleh itu peraturan pertama, jika anda nampak label F1, makanlah hasil tuayan itu sepuasnya. Tetapi jika pada bungkusan itu hanya ada nama varieti, itu sangat bagus. Tomato, cili, timun, kacang pea atau bunga marigold. Jenis ini adalah calon-calon ideal kita. Mari kita bincangkan peraturan pemilihan utama yang mengubah aktiviti mengumpul benih biasa menjadi seni pemilihan yang luar biasa. Perhatikan batas tanaman anda untuk mengumpul benih. Kita tidak sekadar memilih pokok yang elok, tetapi kita mencari juara mutlak di kebun anda. Cuba fikirkan pokok tomato mana yang paling teguh dan sihat ketika jiran-jiran anda sudah bergelut dengan penyakit lewat hawar phytophthora pokok timun mana yang terus mengeluarkan buah paling lama pokok cili mana yang menghasilkan buah paling banyak cantik dan seragam dan, tentu saja buah dari pokok mana yang paling sedap buah yang anda bawa ke meja makan dengan bangga itulah dia calon ideal kita ingat kita mahu mengekalkan genetik terbaik. Kita ibarat berkata kepada pokok itu, hebatnya kamu, berikanlah aku keturunan yang sama kuat dan enak rasanya. Jadi sekarang juga jangan bertangguh cari juara itu dan tandakannya. Ikat reben atau tali berwarna terang pada dahan. Dari buah yang ditanda inilah, kita akan mencipta keajaiban hasil tuayan masa depan kita. Jangan ambil benih dari pokok yang sakit, lemah atau tidak menepati ciri-ciri variti walaupun anda sangat inginkannya. Ini adalah kunci kepada kesihatan dan kemewahan hasil tuayan anda di masa hadapan. Bersabar adalah kuncinya untuk langkah ini. Kita perlu menunggu buah masak sepenuhnya dan di sini saya maksudkan bukan sekadar kematangan teknikal seperti apabila tomato sudah merah dan boleh dimakan sebaliknya kita perlukan kematangan biologi di mana biji benih di dalamnya sudah terbentuk dengan sempurna mempunyai kekuatan dan sedia untuk kehidupan baharu secara praktikalnya ini bermakna buah yang bertujuan untuk diambil biji benihnya bukan sahaja perlu masak, malah perlu sedikit terlebih masak ketika masih di pokok. Tomato perlu menjadi sangat lembut. Lada pula perlu mencapai warna terakhirnya yang paling pekat dan menyerlah. Manakala timun yang untuk biji benih sama sekali tidak boleh berwarna hijau. Kita biarkannya tergantung pada pokok sehingga ia menjadi sangat besar dan bertukar kuning atau bahkan keperangan kacang pea dan kekacang lain pula perlu dibiarkan kering dalam lengai sehingga menjadi seperti kertas kulit hanya dalam keadaan yang masak sepenuhnya inilah biji benih akan menerima bekalan nutrien dan tenaga maksimum untuk pertumbuhan masa hadapan ini ibarat menghantar anak ke sekolah kita perlu biarkan dia membesar dan menjadi kuat terlebih dahulu. Begitu juga di sini, berikan biji benih masa untuk belajar dan matang sepenuhnya pada pokok induknya. Mari kita mulakan dengan kaedah yang paling mudah sesuai untuk dicuba walaupun oleh seorang pemula. Ini adalah biji benih yang dipanggil kering. Kumpulan ini merangkumi semua jenis kekacang kegemaran kita, kacang pis, kacang merah, lentil dan kacang fava. Semuanya sangat mudah di sini, alam semula jadi telah pun melakukan hampir keseluruhan tugas untuk kita. Tugas kita hanyalah untuk tidak mengganggu prosesnya. Biarkan beberapa polong yang terbaik terus kekal pada tumbuhan. Jangan petik ketika ia masih hijau anda perlu menunggu sehingga ia benar-benar kering. Ia akan berubah warna daripada hijau ke kuning atau coklat menjadi keras dan bergema risik di tiup angin seperti daun musim luruh. Apabila anda memegang polong itu, ia akan terasa seperti kertas kulit yang kering. Itulah isyaratnya, petik polong-polong ini dengan berhati-hati dan bawa pulang ke rumah. Kemudian, sama seperti masa kecil dahulu, kupas sahaja biji-biji kering dan keras itu. Sama ada kacang pis atau kacang lain dari dalam polongnya, bentangkan ia di atas kertas dalam satu lapisan nipis dan biarkan selama beberapa hari lagi di tempat yang kering untuk memastikan semua sisa kelembapan benar-benar hilang. Siap, biji benih kekacang ideal anda sudah sedia untuk disimpan. Sangat mudah bukan ini dan tanaman seperti dil, ketumbar, adas atau jintan prosesnya lebih mudah lagi. Di sini anda tak perlu pun bersusah payah mengopek atau mengasingkan biji benihnya. Anda mungkin pernah perasan bagaimana selepas berbunga, dil membentuk jambak bunga berbentuk payung yang cantik berwarna hijau lengkap dengan biji benihnya tugas kita ialah menunggu sehingga jambak-jambak bunga ini berubah warna sepenuhnya ia perlu bertukar menjadi perang kering dan mudah rapuh ini adalah tanda pasti bahawa biji benihnya sudah matang jangan terburu-buru memotongnya ketika masih hijau kerana biji benih ini itu tidak akan bercambah apabila jambak-jambak bunga ini sudah mencapai keadaan yang diingini potonglah ia dengan berhati-hati menggunakan gunting pangkas bersama sebahagian batangnya sekarang ambil beg kertas biasa atau sehelai akhbar lama yang digulung membentuk corong masukkan jambak-jambak bunga yang telah dipotong tadi ke dalamnya dengan bahagian bunganya menghadap ke bawah dan goncangkan dengan kuat anda akan mendengar bunyi desiran yang khas itu adalah biji benih yang matang mudah tanggal dan jatuh ke dasar beg itu sahaja tiada kerja rumit yang perlu dilakukan yang tinggal hanyalah menuangkan biji benih ke atas pinggan membuang sebarang serpihan yang tidak diingini dan membiarkannya kering sedikit di dalam bilik ini anda mempunyai stok rempah wangi dan biji benih untuk penanaman masa depan yang sedia. Mari kita ke taman bunga, mengumpul benih daripada bunga kesayangan supaya ia dapat menceriakan mata kita lagi tahun depan. Adalah antara aktiviti yang paling mengasyikkan. Sebagai contoh, mari kita ambil bunga tahi ayam, marigold Kalendula atau kosmos yang popular dan tidak cerewet. Prinsipnya sama sahaja seperti mengumpul benih lain. Kita tunggu sehingga ia matang sepenuhnya. Pilih pokok yang paling cantik dan subur. Setelah bunga layu, jangan terburu-buru memotongnya seperti kebiasaan anda untuk menjaga kecantikannya. Biarkan beberapa kuntum bunga yang paling besar kekal pada pokok perhatikan perubahan pada bunga-bunga tersebut. Kelopak bunga akan layu dan gugur, manakala bahagian tangkai atau bekas benihnya akan mula bertukar warna menjadi gelap dan mengering. Ia mesti menjadi kering sepenuhnya, berwarna coklat dan keras apabila disentuh. Barulah ia boleh dipetik. Bagi bunga tahi ayam, biji benihnya kelihatan seperti batang hitam kecil dengan Hujung putih terletak betul-betul di pangkal bunga yang kering. Manakala bagi calendula, benihnya berbentuk seperti cangkuk kecil yang melengkung. Cuma perlu kumpul bekas benih yang kering ini, bawa pulang, goncangkan benihnya keluar ke atas sekeping kertas dan biarkan ia kering sepenuhnya selama beberapa hari lagi. Sangat mudah, bukan? anda pasti tidak akan mahu membeli benih bunga-bunga ini lagi selepas ini.